Selamat malam, sahabat-sahabat, semua rakan. Apa yang saya lihat hari ini, kita lihat satu lagi perkara yang berlaku dalam arena politik di negara kita, di mana keserasian dan kerjasama di antara PAS dan Bersatu dalam membentuk Exco, dalam melantik Exco di Negeri Perlis, berlaku sedikit masalah ketidakpuasan hati di kalangan pemimpin, khususnya yang mewakili Parti Bersatu. Baik, kita lihat banyak di akhbar, di media sosial, di mana Ketua Bersatu Negeri Perlis telah diketepikan untuk kali kedua dalam pemilihan Exco Negeri yang diketuai oleh di bawah Muhammad YB Muhammad Sukri Ramli, yang dikatakan mengenepikan Ketua Bersatu Perlis ini untuk kali kedua dalam pemilihan Exco Kerajaan Negeri di Perlis. Baik, walaupun beliau merupakan pemimpin nombor satu Bersatu Perlis, tapi sekali lagi agak kecewa apabila sekali lagi tercicir dalam pelantikan sebagai Exco Kerajaan Negeri. Walaupun beliau mendapat surat sokongan daripada pengerusi Pakatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk dipilih menganggotai Exco Kerajaan Negeri Perlis yang mewakili Bersatu. Inilah kita lihat apa sudah jadi dengan kerjasama di antara PAS dan Bersatu ini, walaupun mereka membentuk satu komponen dalam Perikatan Nasional yang menjadi kerajaan satu waktu dahulu. Dan hari ini, adakah Bersatu ini mengalami detik-detik perpecahan ataupun mengalami masalah dalam membentuk kerajaan negeri bersama dengan PAS yang mendominan kerajaan di Negeri Perlis ini? Sama-sama kita lihatlah apakah pergerakan politik, apakah situasi semasa kerjasama di antara mereka dalam pilihan raya yang akan datang. Baik, sekian saja untuk malam ini. Terima kasih dan jumpa lagi.